akaun saya dia kena freeze tu, puan. Isteri saya problem. Isteri saya tak ada pendapatan. Anak 8 orang tu, puan, ketika tu. Macam mana tu, puan? Saya rasa sangat bersyukur tu, puan. Nasib baik saya simpan mas. Kalau saya tak simpan mas, kalaulah harta saya dalam bentuk saham ataupun dalam akaun SB tabung haji dan dalam bentuk hartanah, saya problem tu, puan. Jadi nasib baik tu, puan, akaun dah tak boleh pakai tu, puan. Duit dalam akaun isteri saya tak boleh akses. Jadi apa yang buat? Isteri saya ambil gold tu jual lah sikit-sikit. Nak pakai jual sikit. Nak pakai jual sikit. Bayangkan tu, puan, kalau sekilo setakat nak survive 2 tahun tu tak ada masalah tu, puan. Sekilo emas. Itulah kita saya macam mana emas ni boleh menyelamatkan kewangan saya, isteri dan anak-anak saya. Bila nama saya ni blacklist, akaun emas gap pun dengan public gold pun kena freeze tau. Tak boleh keluarkan. Jadi kita kena ada sebahagiannya yang kita kena simpan sendiri. Saya ajar orang, simpan 1 kilo satu keluarga. Simpan 1 kilo satu keluarga. Saya tak cakap kosong tumpang. Saya memang simpan. Physical gold yang saya dan isteri saya boleh akses bila-bila masa 1 kilo.